Assalamualaikum dan salam sejahtera. Menjelang hujung minggu ini, kita akan bercuti untuk cuti Hari Aidilfitri, di mana kawasan kampus kita akan jadi gelap, makin sunyi dan suram. Jadi dengan ini, saya ingin memberi sedikit nasihat ataupun panduan sebelum kita meninggalkan kampus, khususnya kepada staf dan pelajar kita. Pertama adalah memastikan bahawa semua tingkap dan pintu telah dikunci sebelum meninggalkan pejabat ataupun makmal. Tumpuan hendaklah dilakukan kepada makmal-makmal ataupun bilik yang berada di aras G dan LG. Yang kedua adalah memperkukuhkan mana-mana pintu atau tingkap yang boleh dicerobohi dengan mudah. Yang ketiga, harta benda universiti yang jenisnya dah ringan ataupun mudah alih haruslah disimpan di tempat yang berkunci dan tertutup. Yang keempat, mengurangkan harta benda daripada terdedah depan pandangan umum. Maksudnya simpanlah seelok-eloknya. Yang kelima, memastikan punca-punca yang boleh menyebabkan kebakaran seperti gas-gas, lampu, mesin dan yang lain dan lain-lain telah ditanggalkan plug daripada punca bekalan kuasanya. Dan yang keenam, memastikan bahawa kunci pejabat telah disimpan di tempat yang bersesuaian dan jika perlu, bilangan mereka yang membawa kunci dihadkan kepada yang benar-benar perlu saja. Dengan itu, dengan adanya beberapa langkah yang telah saya katakan ini, diharap kompaun ataupun premis universiti yang kita tinggalkan dalam tempoh lama itu dalam keadaan selamat dan terkawal. Okay, dengan ini, saya ingin mengambil kesempatan mewakili unit keselamatan bahagian pentadbiran am dan keselamatan bagi mengucapkan selamat Hari Raya Aidilfitri, maaf dan zahir dan batin. Pesanan terakhir, tak kira anda berada di kampus ataupun di luar, keselamatan adalah menjadi keutamaan kita dan pang doa bersama. Selamat Raya, maaf zahir dan batin. Tak lain.